TV KPM. Air pasang pagi, siram pokok bunga. Pokok bunga melor, tanam tepi pantai. Itik bertelur, ayam menetas. Cik Baba jatuh dalam parit. Lagi. Okey, pusingkan. Oh, banyak betul angin kat sini kan? Ah, barulah kipas ni berpusing kan. Okey. Okey. Lama. Hai cikgu. Ah, cikgu. Saya ada satu benda yang menarik pada hari ini, cikgu. Sebab tadi ada anak-anak yang datang dekat sini, cikgu. Saya gembirakan mereka. Saya bercerita satu cerita yang menarik kepada mereka, cikgu. Pandai Aman bercerita. Ya, cikgu. Ha, cantik tak, cikgu? Cantik sangat. Okey. Jadi hari ini saya pusingkan dia, cikgu. Beberapa kali ke kiri dan juga ke kanan, cikgu. Okey. Baik, cikgu. Ha. Hari ini, cikgu, kita nak bersama dengan murid-murid kita pada hari ini dalam topik pembelajaran kita iaitu matematik. Apa kaitannya, cikgu? Apa yang saya bawa pada hari ini dengan topik kita pada hari ini, cikgu? Okey, saya nak tanya bagaimana Aiman memutarkan permainan tadi tu? Okey, saya tadi, cikgu, saya memutarkan ke kanan dan juga ke kiri. Saya pusingkan dia, cikgu. Okey, pusing ya. Okey, saya kod perkataan Aiman tadi, perkataan pusing. Ada tak perkataan lain yang lengkap untuk kita ubah perkataan pusing tu? Okey. Selain daripada perkataan pusing, cikgu, kita boleh guna perkataan putar. Okay. Betul, cikgu? Betul, betul, betul. Okey, daripada perkataan putar tu saya tambah an jadi putaran. Putaran. Jadi untuk topik pada hari ini ialah matematik KSSM tingkatan 2, transformasi isometri di bawah tajuk putaran. Okey, baik. Jadi pada hari ini kita bawakan kepada anda guru kesayangan kita iaitu Cikgu Latifah. Okey, cikgu, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Tapi sebelum kita mulakan program kita pada hari ini, cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu? Okey, boleh boleh. Okey, dipersilakan cikgu. Kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Okay, terima kasih, Aiman. Okey. Dan kemudian saya pula, cikgu. Okey, okey. Baik. Jadi maknanya dalam mata pelajaran kita pada hari ini ada menceritakan tentang putaran, cikgu, ya? Ya, ya, okey. Tapi sebelum tu kita nak jemput murid-murid untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid. Hai, assalamualaikum murid-murid. Okey, kita tengok murid-murid kita dah bersedia. Mereka pun ada kipas jugalah, cikgu. Betul, betul. Okey, baik. Jadi sekarang ni, cikgu, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan mereka. Kita nak persilakan yang pertama, Najmina. Dipersilakan, boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Dipersilakan. Hai dan assalamualaikum semua. Nama saya Nur Najmina Tarjudin. Boleh panggil saya Najmina. Saya bersekolah di SMK Sentul Utama dan cita-cita saya adalah menjadi seorang doktor gigi. Jom belajar matematik bersama kami. Okey, baik. Dan seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Haikal. Dipersilakan, Haikal. Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya adalah Muhammad Haikal Kimi bin Muhammad Khairi. Boleh panggil saya Kimi. Saya bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sentul Utama. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang accountant. Jom belajar bersama-sama dengan Cikgu Latifah kita. Okey, baik. Jom. Dan seterusnya, kita nak berkenalan pula dengan Aizat. Dipersilakan, Aizat. Hai dan assalamualaikum. Nama saya Aizat Musyid bin Muhaimi. Boleh panggil Aizat. Bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sentral Utama, bercita-cita untuk menjadi seorang usahawan dan mari kita belajar bersama-sama. Okey, nak jadi usahawan kena pandai matematik, okey? Alright, dan seterusnya kita nak berkenalan dengan Wan. Dipersilakan, Wan. Hai dan assalamualaikum semua. Nama saya Wan Nurul Nasuha binti Wan Muhammad Azman. Boleh panggil saya Nasuha. Saya dari Sekolah SMK Sentral Utama. Selamat belajar semua.
Belajar semua. Alright. Dan seterusnya kita nak berkenalan pula dengan Hanan. Dipersilakan Hanan. Hai dan assalamualaikum. Nama saya Hanan Izzah binti Helmi. Dipanggil saya Hanan. Saya bersekolah di SMK Sentul Utama. Cita-cita nak jadi perform dan selamat kenal semua. Okey, selamat perkenalan semua. Dan seterusnya kita bawakan daripada jauh cikgu. Daripada Terengganu. Daripada SMK Cukai Terengganu, kita bawakan kepada anda Farhan. Boleh kenalkan diri anda? Hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Farhan Iman bin Ahmad Ridwan. Boleh panggil Iman. Saya dari Sekolah Menengah Kebangsaan Cukai, Mamat Terengganu. Cita-cita saya ingin menjadi usahawan. Without hesitation, let's begin guys. Oh, okey. Dia bunyi orang putih sikit cikgu. Okey, baik cikgu. Jadi mungkin cikgu boleh berikan sedikit penerangan tentang objektif ataupun topik kita pada hari ini cikgu. Dipersilakan. Okey. Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah kita nak kenal pasti putaran, satu putaran. Selepas itu kita akan memerihalkan satu putaran. Diikuti dengan kita nak melukis imej di bawah satu putaran dan seterusnya kita nak menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan putaran. Jadi ini objektif pembelajaran kita pada hari ini cikgu. Ya. Mungkin cikgu boleh bagi satu penerangan secara ringkas berkaitan dengan topik kita pada hari ini cikgu. Berkaitan dengan topik kita hari ini cikgu. Kita sehari-hari. Okey, saya lebih suka menyoal murid-murid saya. Boleh tak murid-murid yang berada di dalam talian, apakah kaitan kaitan cikgu? Yang kaitan yang dengan kehidupan kita lah cikgu, kehidupan sehari-hari dulu. Murid-murid boleh cerita sikit tak apa yang ada kaitan putaran ni dengan kehidupan anda semua? Siapa nak cuba? Persilakan. Okey, silakan Farhan. Kincir angin cikgu. Kincir angin. Betul cikgu? Okey, betul. Aha. Baik cikgu. Saya tengok dekat sebelah cikgu tu macam ada satu objek yang menarik cikgu. Boleh cikgu terangkan sikit boleh, tak? Boleh. Okey, di sini kita ada satu alat yang saya namakan protektor 360 darjah. Okey. Dan kalau kita lihat, kita ada arah di sini, arah jam dan arah lawan arah jam. Okey. Dan seterusnya kita ada apa, satu bentuk segitiga dekat sini. Okey, sebelum ni untuk siaran-siaran sebelum ni murid-murid telah pun belajar berkaitan dengan transformasi isometri, iaitu translasi dan juga pantulan. Jadi untuk hari ini kita akan teruskan dengan putaran. Dan diingatkan bahawa apabila satu rajah segitiga contohnya, sebelum dilakukan transformasi, kita namakan dia objek. Selepas melakukan transformasi, kita namakan dia image. Okey. Jadi dekat sini, saya tunjukkanlah. Ada rajah segitiga kat sini dan setindih antara objek dengan image. Okey. Sekarang saya akan lakukan pergerakan terhadap image. Sebab kita nak lakukan pergerakan terhadap image, sama ada kita kena lihat bagaimana bentuk image yang terhasil, size image yang terhasil dan juga adakah arah dia berubah ataupun tidak. Okey. Sekarang saya akan putarkan alat ini mengikut 90 darjah. Ini ialah mengikut arah jam. Mengikut arah jam cikgu. Mengikut arah jam. Baik. Okey. Murid-murid di dalam talian ataupun di rumah, sila lihat pergerakan imej tersebut. Okey, dan juga pergerakan satu. Dan yang keduanya, kena lihat adakah objek itu berubah. Kedudukan dia berubah ataupun bentuk dia berubah. Okey. Dan selepas itu saya akan, ini 90 darjah ikut jam Okey. Dan kita akan pergi kepada 90 darjah tapi lawan arah jam. Lawan arah jam. Di sini ialah lawan arah jam. 90 darjah juga cikgu. 90 darjah juga sama. Okey. Cuma arah berbeza.
90 darjah. Okey, okay, baik. Dan kita akan lagi satu kita lihat. Dia akan pergi ke bawah. Ke bawah ni ialah 180 darjah. Oh. Ini 180. Dia lurus cikgu eh? Dia satu garis lurus. Okey, dia satu garis lurus. Sama ada kita macam ni kita akan pusingkan ikut arah lawan arah jam. Dan kita akan pusingkan juga 180 darjah tapi ikut arah jam. Oh, ikut arah jam. So kita akan nampaklah. Oh, maknanya dia satu garisan lurus juga, Satu garis lurus juga. Dan murid-murid di rumah dan juga di dalam talian, sila lihat kedudukan imej tu bagaimana. Kedudukan imej tu, cikgu. Okey, baik, cikgu. Kita nak rehat dahulu. Tapi, cikgu, ini di antara pembaris yang mesti ada dalam pensebok saya waktu saya kecil-kecil dulu. Okay, mesti, sebab saya jadi suka melukis, cikgu. Betul-betul. Saya lukis gambar tayar dan sebagainya. Baik, cikgu. Kita berehat seketika. Kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM Didik TV KPM. Alright, kembali bersama dengan saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM dalam mata pelajaran matematik. Pada hari ini kita nak belajar berkaitan dengan putaran. Tapi sebelum kita nak tahu tentang putaran ni, kita mestilah nak mengenali putaran ni, cikgu, betul? Ya, betul. Okey, jadi murid-murid macam mana, dah bersedia ke belum? Baik, kalau dah bersedia tunjuk good sikit murid-murid. Okey, baik murid-murid, kita pun dah bersedia, cikgu. Yeah. Jadi untuk awal ni kita nak mengenali putaran tu apa dia. Dipersilakan, cikgu. Baik, sebelum kita belajar dengan lebih lanjut lagi, ada baiknya sama ada murid-murid dalam talian ataupun di rumah, sediakan alat-alat tulis. Okey, kalau ada buku teks, sila buka buku teks muka surat 223 hingga 230. Okey. Okey, diikuti dengan kita ada jangka lukis, kita ada jangka sudut dan kita ada pensel dan juga pembaris. Okey, saya dah siap dah, cikgu. Besar ke tadi? Okey. Baik, cikgu. Okey, kita teruskan dengan sebentar tadi saya telah membuat demonstrasi berkaitan dengan putaran. Okey, so saya minta anak-anak murid di dalam talian memberi input atau maklumat kepada saya apakah yang telah saya lakukan tadi. Okey, ada tak siapa-siapa yang boleh menjawab? Okey, kita nak tanya murid kita, siapa nak cuba? Kita bersama dengan Wan Nurun Nasuha. Apa yang anda lihat sebentar tadi, cikgu pusing tadi tu kan? Apa yang anda faham? Silakan. Semua titik pada suatu sata dipusingkan. Lepas tu sudut dan arah yang sama pada suatu titik tetap. Okey. Okey, ada tak siapa-siapa lagi yang nak tambah? Ada siapa-siapa yang nak tambah? Haikal, siapa yang nak tambah? Silakan. Haikal? Ianya suatu transformasi. Okey, ialah satu transformasi. Okey, jadi apa yang telah dijawab oleh Nasuha tadi ialah membawa impak kepada apakah yang dimaksudkan dengan putaran. Okey. Jadi maksud putaran di situ ialah kita memusingkan atau memutarkan semua titik pada satu sata mengikut arah dan juga sudut tertentu melalui satu titik tetap yang kita namakan pusat putaran. Pusat putaran. Pusat putaran. Apa-apa yang berputar pun kena ada pusat. Ada pusat dia. Betul tak, Aiman? Betul, cikgu. Kita pun ada pusat juga. Okey, okay, baik, cikgu. Saya nak tanya satu soalan, cikgu. Yeah. Maknanya apa saja pergerakan yang dilakukan, cikgu, objek tu dia tak berubah, cikgu, Dia tak berubah. Jadi maknanya dia kena ada sifat imej bagi putaran, cikgu, Okey, boleh cikgu cerita sikit tentang sifat imej tu, cikgu? Okey, bagi menerangkan apakah yang maksudkan apa-apa yang apakah sifat imej bagi satu putaran, saya minta anak murid saya di dalam talian untuk memberikan jawapan. Okey. Okey, agak-agaknya apakah yang pertama? Siapa kita boleh nak jawab? Tanya. Haikal aja, cikgu, boleh? Okey, Haikal boleh? Okey. Image yang terhasil mempunyai bentuk, saiz dan orientasi yang sama dengan objek. Okey, ada tak lagi selain daripada tu?
Aizat? Boleh Aizat? Silakan. Farhan nak cuba. Okey Farhan. Farhan ke? Okey Farhan. Ya, cikgu. Pusat putaran adalah satu titik tegak atau tetap, cikgu. Okey. Seterusnya? Ada tak lagi? Okey. Silakan Aizat. Jarak semua titik imej ke pusat putaran adalah sama dengan objek ke pusat putaran. Okey, jadi apa yang telah dinyatakan oleh murid-murid sebentar tadi adalah betul. Okey, okay, jadi inilah sifat-sifat imejnya yang pertama. Aha. Yang kedua, okey, dan yang ketiga. Dan yang ketiga, maknanya jarak semua titik tetap adalah sama dengan jarak objek ke pusat putaran, sama dengan jarak imej ke pusat putaran. Okey, baik okay. Cikgu. Macam dalam kehidupan kita ni cikgu kan, apa benda yang selalu kita tengok berputar-berputar ni cikgu? Ada tak contoh-contoh yang boleh cikgu berikan kepada ada kita semua? Ada contoh dia. Saya boleh bagi contoh macam yang tu. Tadi baru je Azhar buat. Yang kita putar tadi kan? Cikgu kan? Okey. Okey. Ada tak lagi selain daripada itu? Okey, sila murid-murid jawab kalau ada lagi. Okey, silakan. Okey, Haikal. Jam dinding. Okey, jam dinding ya. Okey, bagus Haikal. Okey. Siapa lagi tu nak cuba? Aha. Okey, Najmina. Najmina nak cuba ke? Okey. Tayar. Tayar. Okey, tayar ya. Okey, tayar. Sebab tayar ni banyak kegunaannya Azhar untuk kita bergerak daripada satu tempat ke satu tempat kan. Yeah. Kalau tak boleh sampai ke destinasi dengan cepat kan. Okey, ada lagi yang paling penting sekali apa agaknya? Okey, silakan. Nurun Nasuha, silakan. Kipas. Kipas. Betul cikgu? Betul kipas. Aha. Ada lagi Hanan? Hanan boleh jawab? Gasing. Oh, okay. Gasing pun salah satu juga. Okey, ada lagi? Siapa lagi nak cuba? Okey, kalau dah tak ada, saya paparkan jawapan dia. Okey, contoh-contoh. Okey, contoh-contoh. Okey, nampaknya tadi anak murid saya memang dah berjayalah mendefinisi keputaran dan juga menyatakan sifat imej bagi satu putaran. Baik cikgu. Okey, kita teruskan dengan memerihalkan suatu putaran. Baik cikgu. Okey. Apabila kita ingin memerihalkan satu putaran, tiga perkara yang kita perlu titik beratkan. Yang pertama, pusat putaran. Yang kedua, arah putaran. Okey, yang ketiga sama ada saiz sudut itu. Saiz sudut berapa darjah yang kita nak putarkan. Okay. Betul tu Azhar. Okey, now kita tengok apa yang kita paparkan dekat sini. Okey, kita ada satu image dan kita juga ada satu objek. Okey, daripada situ kita boleh kenal pasti pusat putaran yang berwarna merah tu Azhar. Saya Azhar boleh baca tak? Azhar boleh baca tak koordinat dia? Azhar murid seorang lagi dekat depan saya ni. Saya Aiman juga. Okey. Silakan. Boleh baca tak koordinat pusat dia tu? Okey. Murid-murid kita boleh bantu ke? Okey, boleh. Ada yang nampak tak? Nampak ke? Tak nampak. Okey, baik cikgu. Saya cuba cikgu eh. Boleh. Okey. Terletak pada nombor satu cikgu. Okey. So koordinat tu kita akan baca 10 Aiman. Okey. Arah dia Aiman? Arah dia cikgu? Arah dia lawan jam. Okey. Arah lawan jam ke ikut jam? Lawan jam. Kalau ke sini cikgu ikut jam. Ikut jam. Pandai okay, pun. Okey. Lepas tu sudut putaran dia berapa darjah? 90 darjah cikgu. Okey, bagus. Okey. Jadi bila kita nak perihalkan satu putaran, kita ada tiga benda tadilah. Putaran 90 darjah ikut arah jam pada pusat 10. Okey, kita teruskan. Yang ni sila. Okey, ada benda kita nak cuba jawab? Ke? Siapa boleh jawab? Okey. Aizat nak cuba cikgu? Okey, Haikal ke Aizat? Haikal ke Aizat dulu. Okey, Haikal. Sudut putaran eh? Ya. Dia 90 darjah. Terus jawab.
Darjah ada lawan Ahjam. Okay. Dan pusat putaran dia adalah 2-1. Okey. Macam mana kita nak baca? Baca dia adalah putar 90 darjah lawan arah jam pada titik 2-1. Okey. Hmm. Okey cikgu. Boleh. Okey, kita teruskan dengan rajah yang lain. Boleh? Okey, sila baca dia punya pusat, arah dan juga berapa darjah. Okey. Okey, siapa nak cuba? Okey, Nasuha, silakan. Nasuha? Sudut dia 180 darjah. Ikut atau lawan arah jam. Dia punya koordinat 0-0. Okey, okey. So nak baca macam mana Nasuha? Putaran 180 darjah di putaran 180 darjah pada titik 0-0. Pada titik 0-0. Okey, bagus. Oh, okey, cikgu. Kita teruskan. Berapa markah kita nak bagi pada Nasuha ni, cikgu? Nasuha, kita boleh bagi dia 4/4. 4/4. Okey, baik, cikgu. Seterusnya. Okey, kita teruskan dengan rajah berikutnya. Terus nyatakan putaran yang lengkap. Perihalkan putaran itu dengan lengkap. Najmina? Okey, silakan. Okey, Najmina. Putaran 180 darjah pada titik -1/1. Putaran? Putaran 180 darjah pada titik -1/1. Ada yang nak bantu ke? Okey, ada siapa nak bantu? Hanan. Okey, Hanan. Silakan. Putaran 90 darjah pada titik -1/1. Okey. Najmina, sila ikut ambil perhatian. Jam. Itu ialah 90 darjah, ya, bukannya 180 darjah. Boleh? Okey, okay. Kita teruskan. Baik, seterusnya. Baik. Kita teruskan dengan secara keseluruhan untuk pemerihalan putaran tadi. Murid-murid semua telah berjaya mengenal pasti pusat, mengenal pasti arah putaran dan membacakan, memerihalkan putaran dengan lengkap. Jadi saya boleh bagi 9/10. Wow, 9/10 cikgu, eh? 9/10. Okey, maknanya bila mereka dah boleh baca dan faham, baru kita boleh buat lukisan tu cikgu, ya? Ya, betul-betul. Okay. Sekarang kita nak melukis ni. Aiman. Boleh cikgu? Aiman boleh tolong saya? Boleh, saya boleh tolong cikgu. Okey, sila. Okey. Baik cikgu, macam mana kita nak mulakan untuk kita nak pusingkan ni? Sekarang kita ingin melukis imej kepada objek PQR. Okey. Okey. Di bawah satu putaran ikut jam, sudutnya ialah 90 darjah. Okey. Okey, baik cikgu. Sekarang yang pertama sekali Aiman kena lukis garisan MP. Okey, saya ambil marker. Ambil pembaris dulu, Aiman. Ambil pembaris Aiman. Ambil pembaris. Okey, baik cikgu. Lukis Aiman. Okey, garisan mana dulu cikgu? MP, gariskan MP. Murid-murid yang berada di rumah dan juga berada di dalam talian, sila ikut apa yang Cikgu Aiman buat. Jadi Cikgu Aiman dah ID. Jadi Cikgu Aiman. Baik Cikgu, saya dah garis M dengan P. Ambil sudut jangka sudut tadi. Okey, baik Cikgu. Okey, jangka sudut tu yang petunjuk 90 darjah Aiman letak dekat garisan MP. Letak dekat garisan MP Cikgu. Betul? Sengit Cikgu. 90 darjah. Okey, baik. 90 darjah Aiman letak dekat pandai. Okey. Lepas tu Aiman kena baca jarak antara M ke P tu berapa jarak? Dua kotak. Jadi daripada garisan yang Aiman buat tadi tu tandakan dua petak daripada pusat. Okey, baik cikgu. Okey, tandakan. Titik tandakan cikgu, eh. Pandai. Okey. Okey, sekarang Aiman buat garisan MR. M kepada R, cikgu, eh. Dia segaris saja tu Aiman. Kira je berapa petak terus. 1, 2, 3, 4, 5, cikgu. So ke bawah berapa Aiman? 5, cikgu. 5. So tandakan. Okay. Tandakan terus sebab dia dah straight tu kan. Okey, saya gariskan terus, cikgu. Boleh.
Okey. Boleh tak Aiman letak P tu P prime? Okey, P prime. Ha, P prime. P prime. Okey, R tu Aiman letakkan R prime. Bawah sini tu R, R prime. Okey, cikgu. Okey. Lepas tu buat garisan MQ. MQ dah buat kan? Aha. Okey, Aiman letak 90 darjah tadi dekat MQ. Okey, 90 darjah cikgu. Ha. Okey, saya dah dapat dah. Okey, buat garisan. Buat garisan sampailah ke MQ prime. Okey, MQ cikgu. Prime. 90 darjah ke MQ prime. Okey, panjangkan lagi Aiman sampai bawah. Panjangkan lagi cikgu. Panjangkan lagi sampai titik yang ada titik tu. Okey cikgu. Saya pakai pembaris boleh cikgu? Boleh, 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 boleh. Aha. Okey, okay, cikgu. Tandakan di situ Q prime. Q prime. Prime. Okey. Lepas tu Aiman buat segitiga. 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 Baik. Sambungkan P prime, Q prime dan R prime tu. Okey, cikgu. Saya cantumkan yang ni. Ya. Yeah. Kepada Q. Kepada R kepada Q prime. Ya. Yeah. Okey, cikgu. Okey. Lepas tu itulah dia image yang terhasil daripada putaran 90 darjah ikut arah jam menggunakan pusat M. Maknanya cikgu yang saiz yang ni dengan yang ni sama cikgu? Sama, sama. Okey. Okey, sekarang murid-murid boleh tak tunjukkan kepada saya hasil aha yang telah dibuat bersama-sama dengan cikgu Aiman tadi? Okey. Wow. Okey. Wow. Hai macam mana cikgu, betul ke? Didapati semua murid dapat menjawab dengan lengkap dan cantiklah. Okey, boleh saya boleh bagi 10/10. Wow, 10/10. 10/10. Baik. Jadi cikgu, di antara poin penting yang kita nak lihat di sini cikgu, yang paling penting kita tahu di manakah nombor sebagai contoh P prime, R prime dan Q prime untuk kita dapatkan bentuk nak yang sama. Nak bentukkan image yang sama dengan objek. Sama dengan objek. Yeah. Baik cikgu, kita nak sambung lagi selepas ini tentang topik putaran kita hari ini, tapi kita berehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Alright, kembali bersama dengan saya Aiman Sufian Azma. Pada hari ini kita nak belajar matematik putar. Alright. Tapi dalam kita putar tu sebenarnya image tu dia tak berubah pun cikgu, kan? Cumanya dia berubah daripada sudut kedudukannya, tapi bentuknya adalah bentuk yang sama. Bentuk dan saiz tetap sama. Bentuk dan saiz tetap sama. Jadi kita nak uji murid-murid kita ni cikgu, kan? Ya, ya, ya. Baik, apakah latihan yang kita nak buat pada hari ini cikgu? Okey, latihan seterusnya saya minta murid menjawab apa yang telah terpapar di skrin sekarang dan tunjukkan hasil kerja yang akan kamu buat nanti. Okey. Okay, sekarang saya nak tanya untuk yang pertama, apa yang perlu awak buat? Okey, siapa nak jawab silakan. Siapa nak jawab? Aizat nak jawab cikgu. Okey, Aizat cepat sikit jawab. Bina garisan Q ke E. Okey, betul. Seterusnya terus jawab. Seterusnya, silakan. Seterusnya letak apa? Siapa nak cuba tu? Siapa nak cuba? dia terkejut agak cikgu. Baik, seterusnya ada yang nak cuba ke? Okey, Haikal. Okey, Haikal, silakan. Kita dah bina garis QA kan? Lepas tu letak protector. Letak protector? Protector di atas garisan QA. Bersaiz. Bersaizkan 90 darjah. Okey. Kemudian? Ikut lawan arah jam. Okey. Okey, itu ya. Dan seterusnya, siapa nak jawab? Okey, seterusnya siapa nak cuba? Saya, cikgu. Okey, Farhan. Ulang langkah 2.
untuk membina garisan QB dan QC. Okey, mm-hmm. Betul. Okey, langkah yang terakhir. Teruskan. Silakan, siapa nak cuba pula? Okay. Hanan. Hanan, silakan. Hanan. Okey. Apakah langkah seterusnya? Wah, aha. Letak balik. Aha. Letak balik protektor tu. Dekat mana tu Hanan? Dekat Q dengan B. Mhm. Okey, lepas tu buat garisan. Buat garisan. Hmm. QB tanda kan? Okey. Okey, dan baik, yang terakhir sekali kita perlu buat apa? Aha, Lukas? Last sekali ni. Lukas dah dapat apa? Semua Lukas? Titik ni kan? Lukas. Ah, apa dia? Lukis apa tu? Last sekali lukis. Lukis objek lukis, tu. Aha. Dia punya image. Okey, betul lah. Sambungkan guys, sambungkan titik A prime, okay. B prime dengan C prime untuk menjadikan sebuah segitiga yang sama okay. dengan objek. Okey, betul tu. Mhm. Baik, okay, jenggo. Kita teruskan dengan pembelajaran kita. Iaitu kita masuk kepada penyelesaian masalah. Okey. Okey. Semua tumpukan kepada semua murid ya, sama ada di rumah ataupun di studio, tumpukan kepada soalan sekarang. Kalau sebelum ni kita nak mencari image kepada objek. Tapi sekarang diberi image kita nak cari objek tau. Mm-hmm. Tengok betul-betul. Jadi kat situ dia punya soalan, cari koordinat bagi titik P prime objek ya. Jika diputarkan 90 darjah ikut arah jam daripada asalan. Okey, kat sini apa beza dia? Mm-hmm. Kalau kita nak cari image dengan nak cari objek. Okey, siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Okey, Haikal. Okey, ada Haikal, siapa silakan. Yang suka, ada siapa dia yang dia nak jawab? Aha. Okey, silakan Haikal. Saya Diego. Okey. Farhan. Kita sekarang nak cari objek dia, cikgu. Mm-hmm. Apa yang perlu kita buat? Tukarkan daripada ikut arah jam kepada lawan arah jam. Okey, kita putarkan lawan arah jam. Maknanya kita akan buat satu garisan dan diikuti dengan putaran 90 darjah. Lawan arah jam. Okey. Okay, lepas tu kita akan letakkan apa? Letakkan apa, murid-murid? Letakkan apa? Janda sudut. Yeah. Okey. Kita untuk cari apa? Sudut kan? So, lepas tu kita ukur P prime berapa jarak dia dan kita akan dapat image bagi P. Okey, boleh tak bacakan koordinat bagi P? Okey, siapa nak cuba? Silakan. Aha. Negatif 3, 5. Okey, negatif 3, 5. Okey, betul cikgu? Betul. Okey, jadi itu cara kita nak dapatkan P prime cikgu ? Ya. Baik. Okay. Sekarang kita teruskan dengan aktiviti yang kedua lah. Mhm. Okay. Penyelesaian masalah. Penyelesaian masalah kepada soalan seterusnya. Mhm. Okey, kita akan lihat dekat situ kita ada objek A, B, C, D dan diikuti dengan image A prime, B prime dan C prime. Mm-hmm. Kita nak cari pusat putaran dia. Oh, gambar dah ada dah. Nak cari pusat sekarang dia. Sekarang kita nak cari pusat dia. Okey. Okey, sekarang saya minta Azhar lagi sekali. Mm-hmm. Macam nak cari pusat. Aha, baik cikgu. Saya Aiman cikgu. Cikgu rindu kat Azhar tu. Okey, baik cikgu. Okay. Langkah yang pertama sekali cikgu, kita kena gariskan di antara A dengan A prime. Betul ke cikgu? Okey, betul. Oh, kita kena gariskan A dengan A prime. Lepas tu kita buat apa? Dan kemudian cikgu, barulah kita ambil sudut dia cikgu dan kita gunakan jangka lukis untuk dapatkan pertemuan di antara dua sudut dia cikgu. Antara dua sudut tu. Mm-hmm. Kalau kita buat demo sekejap boleh tak? Sekejap boleh cikgu. Okey. Sekarang dekat situ eh. Ya cikgu. Sambungkan garis A dengan A prime. Okey, sambungkan garis. Ambil pembaris cikgu. Ambil pembaris. Okey, saya ambil pembaris ni boleh cikgu? Okey, boleh. Okey. Sambungkan garis A dengan A prime. Baik cikgu. Okey, saya pakai marker merahlah cikgu. Nampak okay. Sikit kan? Okey. A dengan A prime.
Okey. Okey. Kemudian lepas cikgu? Tu gunakan jangka lukis ni jangka buat lukis. Pembahagi dua sama. Bahagi dua sama. Daripada mana cikgu? Letak sini. Letak pusat A, letak dekat pusat A. Ha, pusat A. Okey, letak dekat pusat A. Letak tu. Okey, tekan situ lepas tu buat atas, calit dekat atas. Calit dekat atas cikgu. Okey. Okey. Alright. Panjangkan sikit ke bawah. Panjangkan sikit ke bawah. Okey, bawah pun buat. Bawah pun buat juga cikgu okay, bawah pun buat juga. Takut dia tergerak cikgu. Okey, okay, baik. Lepas tu letak dekat titik B pula. Titik B. Okey, baik cikgu. Tadi A dengan okey, letak cikgu dekat A prime. A prime. Letak dekat A prime. Okey, okay, buat cara yang sama. Saya gariskan. Buat cara yang sama. Dan di sini cikgu. Okey. Saya gariskan. Ini tak cukup panjanglah cikgu. Okey, tambah lagi. Saya tambah sikit lagi. Okey, cikgu. Okey, lepas tu ambil pembaris. Buat antara titik persilangan tu buat garisan. Di sini cikgu. Okey, antara titik persilangan buat garisan. Betul cikgu sini? Betul. Okey. Okey. Selepas tu sambungkan B ke B prime. B kepada B, B prime. Okey. Baik, benda ni akan berulang murid-murid di rumah dan juga murid-murid di dalam talian dan bila kita buat pembahagi dua sama serenjang antara B dengan B prime, kita akan dapat lihat titik tu akan bertemu dekat titik pertemuan antara garisan pembahagi dua AA prime dengan B dengan B prime. Boleh tak Azhar buat segi garisan? Okey. Ini buat garisan ke bawah. Okey, garisan ke bawah cikgu. Supaya dia bertemu dekat situ. Baik, sebab cikgu tu sudut 90 darjah tau. Bila sudut 90 darjah jadi kita akan nampak titik pertemuan dekat situ. Jadi itulah pusat dia. Macam tu cara nak cari pusat dia cikgu. Kita sambungkan titik imej dengan titik objek, lepas tu kita buat pembahagi dua sama serenjang. Okey. Maknanya tak adalah susah sangat cikgu ya. Okey, baik. Seterusnya cikgu. Okey, kita teruskan dengan murid-murid yang berada di dalam talian, boleh tak tunjukkan hasil kerja? Tengokkan hasil kerja. Tapi sementara tu cikgu, berapa markah untuk saya? Saya boleh bagi Aiman 9/10. 9/10. Terima kasih cikgu. Okey, okay, boleh tunjuk. Dan kita nak tengok. Dapat temukan lagilah dengan murid kita cikgu. Baik. Dan boleh kita nak tengok hasil daripada murid hasil kita? Hasil kerja murid. Boleh tunjukkan dekat skrin anda. Hasil kerja murid. Wow. Okey, semua telah dapat menjawab dengan jayanya. Baik. Ni siap ada warna merah lagi cikgu. Cantiklah dia warnakan. Okey, baik cikgu. Jadi ni di antara soalan yang biasa cikgu Biasa di soal lah. Okey, habis penyelesaian masalah. Okey, kita teruskan dengan yang berikutnya. Okey, penyelesaian masalah. Okey, boleh bagi jawapan? Siapa nak cuba? Anak murid di dalam talian, apakah waktu yang ditunjukkan jam dinding jika jarum minit berputar 90 darjah pada pusat jam? Siapa nak cuba? Aizat cikgu. Okey, Aizat, silakan Aizat. Pukul 5.15 petang. Kenapa Aizat? Awak cakap 5.15 petang. Sebab satu putaran ada 360 darjah dan dalam satu jam ada 12 nombor. Okey, jadi setiap nombor? Jadi start 360 akan bahagi dengan 12. Akan dapat 30. 30 darjah. Okey. Bagus, jawapan tu tepat. Dan diikuti dengan soalan B, cari sudut putaran jika jarum jam menunjukkan pukul 11 malam. Okey, Najmina nak cuba cikgu? Okey, Najmina sila cuba. Silakan. 5/11, jangka masa dia ialah 6 jam. Dia akan didarabkan dengan 30 darjah sebab 1 jam bersamaan dengan 30 darjah. So jadi jawapannya adalah 180 darjah. Okey. Okey. Jawapan tepat dan
Ini jawapan yang paling tepat sekali lah. Okey. Okey, itu dia cikgu. Maknanya kita yang paling penting sekali kita tahu macam mana kita nak memindahkan satu objek ke satu objek lain. Okey, itu dan yang paling penting sekali. Itu paling penting cikgu, Kita nak melukis image. Okey, baik satu cikgu. Putaran. Dan selepas ini kita nak tengok apa lagi berkaitan dengan putaran, tapi kita berehat seketika cikgu boleh? Okay. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini Didik TV KPM. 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 Betul lah kata orang kan? Kadang-kadang hidup ini ibarat roda. Kadang-kadang kita duduk di atas, kadang-kadang kita duduk di bawah. Jadi bila kita duduk di atas, kita kena sentiasa berada membantu orang yang berada di bawah. Betul cikgu? Betul. Sekarang dalam keadaan pandemik ni memang kita membantu antara satu sama lain. Baik cikgu, mungkin ada satu rumusan suruhan tentang topik pembelajaran kita pada hari ini cikgu? Okey. Boleh tak saya minta murid-murid memberikan apakah rumusan penting yang awak dapat pelajari daripada pembelajaran kita pada hari ini? Okey. Okey, ada sesiapa yang suka rela? Haikal, silakan Haikal. Okey, hari ini kami dapat memihalkan suatu putaran dengan menentukan sudut putaran sama ada 90 darjah atau 180 darjah diikuti arah putaran, iaitu ikut arah jam atau lawan arah jam. Dan juga kita juga dapat memerhatikan satu titik tetap yang dipanggil pusat putaran. Selain itu, kami juga dapat menentukan kedudukan bagi satu objek di bawah satu putaran image. Dan juga dapat menyelesaikan masalah berkaitan dengan putaran. Okey, cikgu. Itu murid yang pertama. Ada lagi ke cikgu? Saya bagi peluanglah. Ada tak lagi yang nak tambah? Okey, silakan. Siapa nak cuba ni? Last ni. Kita nak minta rumusan daripada murid. Ada tak yang nak menambah lagi? Okey. Ada ke? Suha ada. Okey. Tak maknanya, ada. Semua tak ada. Maknanya semua dah. Dah faham lah cikgu ya. Okey. Kan? Jadi cikgu, macam mana dengan prestasi murid kita pada hari ini? Okey, sebelum saya menilai prestasi keseluruhan murid pada hari ini, saya tegaskan lagi sekali untuk melaksanakan putaran, khususnya memerihalkan satu putaran, kita mesti mempunyai sudut putaran, kena ada arah dan kita kena ada pusat. Tiga ni memang perkara pertama sekali kita nak memerihalkan putaran, dan lagi satu ialah macam mana kita nak cari satu image kepada satu objek di bawah satu putaran yang tertentu. Okey. Baik cikgu. Dan secara keseluruhannya saya dapatlah menilai keseluruhan prestasi murid di mana murid telah berjaya menjawab boleh dikatakan keseluruhan soalan dengan baik. Dan saya pun dengan sukacitanya memberikan markah 9/10 daripada keseluruhan. Alright. Okay. Kita nak tepuk tangan sikitlah kan murid-murid kita. Okey. Maknanya mereka dah betul-betul menguasai topik kita pada hari ini. Betul-betul menguasai. Mungkin ada sedikit kekanganlah. Mungkin daripada segi pandangan ke kekeliruan tu memang adalah kan. Tapi itu boleh dikukuhkan lagi dengan latihan-latihan yang mereka akan buat. Okey, latihan-latihan yang mereka akan buatlah. Tadi cikgu sebut latihan, cikgu. Kita nak dapatkan di mana latihan-latihan tu, cikgu? Latihan ni sebenarnya
murid-murid boleh dapatkan juga daripada buku-buku latihan yang pertama. Mm-hmm. Yang keduanya, berujuk kepada guru-guru yang mengajar. Okey. Dan seterusnya yang paling penting sekali ialah murid boleh merujuk latihan daripada sumberku yang terdapat di dalam portal Delima KPM. Okey, baik cikgu. Terima kasih banyak cikgu. Saya suka sangat dengan alat-alat yang cikgu bawa pada hari ini. Ni okay. Besar kau main lagi ni. Kalau okay. Buat latihan seronok ni kan. Dan terima kasih kita ucapkan kepada cikgu Latifah pada hari ini mengajarkan kita. Dan juga saya boleh buat latihan dalam kelas cikgu. Okay. Itu paling saya seronok sekali. Dan juga murid-murid kita pun dapat sama-sama buat latihan untuk topik kita pada hari ini. Kita ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita. Boleh lambai sikit tak murid-murid? Lambat sikit. Okey. Dan kita ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita yang menonton pada hari ini. Saya Aiman Sufian Azman. Kita jumpa lagi di Didik TV KPM. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.